Apa macam? Cun tak cun? Memperkenalkan produk baru Azimboss Channel, Rainproof Coating. Musim-musim hujan ni produk ni memang berguna guys. Tak nak cakap banyak, jom kita test. Nak guna produk ni tersangatlah mudah. Just spray je dekat bahagian cermin ataupun body kereta. Lepas tu korang lap je dengan kain microfiber yang dapat sekali dengan set ni. Body kereta korang pun akan menjadi lebih kilat dan waterproof selepas menggunakan produk ni. Bagai mencurah air ke daun keladi, dah tak payah guna wiper lagi lepas ni. Automatic cermin dan body kereta korang akan jadi waterproof. Barulah kereta sentiasa berkilat walaupun lepas kena hujan. So ni dia hasil selepas menggunakan Rainproof Coating. Dah tak payah guna wiper guys. Bawa kereta dalam 70 ke 80 km, automatik air pun naik ke atas. Jadi kalau kau minat untuk dapatkan produk ni, kau boleh tekan link Shopee dekat description. Thank you guys sebab support. Korang semua memang terbaik. Guys, jangan lupa support produk Azimboss Channel. Tekan link Shopee dekat description. What's up guys, selamat datang ke Azimboss Channel. Okay, untuk video kali ni aku akan sambung lagi projek Wira ni. So nak tahu macam mana? Jom ke selain guys. Okay guys, so ni dia keadaan kereta aku. So kalau kau tengok video lepas, aku dah siap naikkan enjin ni dekat bahagian enjin bay, dah siap pasang dekat gearbox. Semua dah cun-cun. So macam video lepas, aku ada beritahu aku nak cat bahagian rocker cover. So bahagian rocker cover ni aku akan cat style Joker. So dalam video kali ni aku dah beli dah barang-barang. Paint remover, spray aku pakai yang ada yang lama, ada yang baru. Lepas tu kalau sempat aku akan restore bahagian intake. Intake ni aku akan cabut, lepas tu aku akan spray dululah. Lepas tu kita akan pasang dekat enjin ni lah. So sekarang ni aku nak buka bahagian rocker cover dulu. Lepas tu aku akan buang cat warna merah ni dulu. So jom ke selain guys. Okay guys, so settle buang cat guna paint remover. Siap cuci. Bahagian finishing tadi aku buat off camera. Sebab dia detail sikit lah. Bahagian celah-celah ni kena buang dia punya cat. So sekarang ni aku akan keringkan dulu bahagian rocker cover ni. Lepas tu aku akan masuk primer. Aku guna primer tint je, putih primer ni. Primer biasa, sepatutnya kalau besi ni kita kena pakai epoxy primer. So aku pakai primer biasa je. Lepas tu aku akan start design lah. Design untuk rocker cover ni. Hasil cun-cun guys. So nak tengok hasil dia macam mana? Tunggu sampai akhir video. Okay guys, so settle design tema Joker guys. So daripada design ni aku akan potong stiker ni guna mesin. Lepas tu stiker dah siap, kita akan tampal dekat rocker cover. Lepas dah tampal, kita akan cat lah. Dia acah-acah macam airbrush lah. So sekarang ni aku nak potong stiker dulu. Jom selain guys. Okay guys, so dah siap design, potong stiker dulu. Stiker dah siap. So sekarang ni aku nak mula mengecat. Jom selain guys. Two sparks ignited. We left some space for us to breathe. My head is quiet now. I can rest in peace, 'cause you are more than enough, more than enough. Feeling the rush, feeling the rush. Burning in love, burning in love. Two souls united. This roaring blaze is soaring.
sing you gently to sleep, cause you're still more than enough, more than enough. Feeling the rush, burning in love, burning in love. I won't fall when I'm picking you up. Of my hand, I won't be strong enough. Our love is stronger, and I'll be here. My lead, now we're taking the jump. My pride, cause I know you're the one. Our love is stronger. Baby, I know that it's stronger than yesterday. Okay guys, so ada perubahan sikit. Mula-mula aku nak buat tema Joker. Lepas tu dekat bahagian hitam ni aku nak buat gambar Joker colour lah. Tapi bila tengok macam tak berkena lah pula, kan? Engine bay dah purple, tambah kuning, tambah hitam, tambah macam-macam colour, nampak macam tak cantik. Aku plan aku nak buat full colour purple. Lepas tu bahagian down throat ni aku akan maintain. Lepas tu nanti aku akan buat tema Joker ni warna hitam ataupun warna silver lah. Kalau banyak-banyak colour pun tak cantik juga. Macam ni aku rasa rancun lah, kan? So sekarang ni aku nak cat colour purple full bahagian background dia. Lepas tu tengoklah nanti macam mana aku nak gayakan dia. Bagi cun-cun tak terlampau over, tapi nampak cantik. Aku nak buat dia style simple lah, tak nak banyak sangat colour. Okay, jom kasi layan. Okay guys, so design baru dah hampir siap. Azimbosh Channel Garage. Hahaha ni. Lepas tu nanti aku akan buat satu logo Joker lah dekat bahagian sini. Macam ni, bila masuk dekat engine bay baru ngam. Nampak cantik kan? Baru ngam dengan engine bay. Kalau sebelum ni tadi ada kuning-kuning tu nampak tak cantik. Ni nampak cantik lah. Bagi aku ngam lah. Korang rasa macam mana? So sekarang ni aku nak buat logo Joker dulu. Jom selain guys. Gravity can take his arms around my legs and try to pull me. I'll still levitate. The greatest gift I got is being is holy. One thing I learned. Okay guys, so settle buat gambar Joker.
Memang jahat guys. So macam inilah design akhir dia. Lama juga aku ambil masa untuk siapkan rocker cover ni. Mula-mula aku ingat nak buat banyak-banyak colour. Tapi bila masuk dekat engine bay, macam tak cun pula. So macam inilah. Cun tak cun guys. So sekarang ni, last step aku akan masuk clear. Jom, kasih lain guys. Okay, settle satu layer. So clear ni aku akan buat 3 layer lah. Guna spray samurai biasa je. Okay guys, so sekarang ni layer kedua. Memang berkilat guys. Cun-cun. So bagi kering sikit lagi. Lepas tu kita akan masuk layer yang ketiga lah. Okay, so sekarang ni layer ketiga. Kasih tebal sikit lah. Oh, memang terbaik guys. Berkilat. Tambah sikit lagi bahagian tengah.
Memang cun-cun. Okay guys. Settle masuk clear. Clear jangan tebal sangat, agak-agak je. Agak-agak dah tebal tu okey lah. Jangan sampai meleleh. Meleleh payah. Macam ni cun lah. Memang berkilat guys. Why so serious? Azim Boss Channel Garage. So rokok cover ni bagi kering dulu. Lepas tu aku plan aku nak tampal stiker SOSC. Kalau ngam aku akan tampal. Kalau tak ngam, tengoklah dulu macam mana. So tunggu kering dulu. Tengok hasil dia macam mana. Jadi sementara tunggu dia kering, aku akan cat bahagian intake. Intake ni dah berkarat-karat ni. Kesan air coolant. So aku akan cat warna silver. Lepas tu aku plan bahagian fuel rail aku cat warna hijau. Total body warna silver je lah. Lepas tu kalau cun, tengoklah bahagian cover timing belt ni aku akan cat warna purple ataupun warna hijau. Tengok dulu macam mana. So sekarang ni aku nak cat bahagian intake dulu. Jom selain guys. My skin is pale, but I'm a black sheep. Riding through the city, Satan in the backseat. Hey yo, that's me, I run it like a track meet. A rap fiend, I set the bar high like an athlete. Step in the booth and Zach gon' drop that 808. Cause the vibe is dope and the beat is cracking, now it's getting laced. I'm sharp as a razor blade, I can blow your mind like JFK. I do what I want, you ain't gonna box me in like David Blaine. We get it poppin', homie, day and night. Got the party jumping, about to break the ice. Okay guys, so settle cat bahagian fuel rail, intake, cover timing belt, thermostat housing dengan penutup minyak hitam. So hari ni last job aku akan tembak clear, kasih kilat sikit. Esok kita akan pasang barang-barang ni dekat kereta. So sekarang ni jom kasih lain guys. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious because... The next day. Okay guys, so rocker cover dah kering. Memang berkilat guys. Memang cantik color ni. So part-part bahagian head ni pun dah siap cat. Dah siap clear. Gasket-gasket semua pakai yang baru sekali dengan top set hari tu. Intake dah siap cat. Fuel rail pun dah siap cat. So sekarang ni barang-barang ni aku akan pasang dekat head. So jom ke selain guys. Akhirnya guys, settle pemasangan intake, fuel rail, injector,
dengan thermostat housing. Bahagian rocker cover pun dah siap pasang guys. Memang cantik. Tengoklah hasil dia. Purple ni memang cantik. Untuk purple ni, dia punya kod ni super violet. Untuk hijau dia punya kod K417 green. Untuk putih dengan hitam ni biasa je lah. Silver pun biasa je. Untuk clear aku pakai clear biasa je, clear biasa samurai. Pakai clear biasa pun dah merecik dah ni. Dah lebih kurang macam spray gun dah ni. Warna purple ni dia, kalau tengok lebih kurang lah dengan colour purple HKS. Untuk engine bay ni colour purple HKS. Rocker cover ni super violet. Apa macam guys? Cun tak cun? So, last kali aku akan tambah stiker SOSC double buff Mitsubishi ni. Bagi tambah lagi cun lah. Untuk stiker ni aku saja je nak tampal. Kalau lepas ni kalau aku nak cabut ke, nak tukar colour lain pun tak ada masalah. Sebab aku tak clearkan sekali. So sekarang ni aku nak tampal dulu. Jom ke selain guys. Okay guys, so settle pemasangan stiker. Untuk stiker ni kalau kau nak dapatkan, kau boleh tekan link Shopee dekat description. Ada warna hitam dengan silver. Cun tak cun? So, untuk video kali ni aku rasa settle dulu. Next video aku akan pasang distributor. Lepas tu bahagian banana aku akan spray colour hitam silver. Turbo mungkin aku akan spray colour hijau ni. Kasih cun-cun sikit. Lepas tu aku akan completekan lah. Pasang radiator, piping intercooler. Tu semua tu nanti aku akan buat dekat next episode. So kau kena stay tune. Jangan lupa subscribe Azim Boss Channel. Okay guys, so ini saja yang aku dapat share pada video kali ni. Kalau kau suka video kali ni, kau boleh like, komen dan share. Okay, jumpa di next episode. Bye bye.